TV KPM Hello, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh What's up everybody Ada saya menyaksikan Road to Success SPM 2021 Bersama dengan saya, Akmal Nazri Bersiaran secara langsung di Didik TV Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah, ingat kita belum menang lagi Jadi sila Patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Okey? Hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek ekonomi. Dan dengar kata cikgu ini, cukup luar biasa. Memang hebat cikgu ini. Dan saya pasti calon-calon SPM yang mengambil subjek ini, anda cukup bertuahlah. Kerana apa? Kerana cikgu ini, dia punya teknik pembelajaran dia, siap ada nyanyi-nyanyi. Betul ke? Ha nak tahu betul ke tak betul? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. itu dia profil guru ha cukup segak bukan ni nama yang diberikanlah cikgu Nurul Iman Atau lebih senang kita panggil cikgu Iman assalamualaikum cikgu azmi, azmi ha iman tu siapa pula <laughs> cikgu cikgu saya dapat uh, orang kata info ni katanya cikgu ni pandai bernasyid betul ke cikgu eh, itu cerita lama, lama. Ha, cerita lama cerita lama cerita baru lagu rock ke <laughs> okey cikgu mungkin saya pasti uh, apa pelajar pelajar nak tahu subjek ekonomi cikgu kan Hari ini uh, bab yang kita nak belajar bab apa tu cikgu? Okey, hari ini kita nak tengok topik uh, keseimbangan pasaran mm -hmm. dan fokus kita adalah ke permintaan mm. ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut demand. Demand. Uh, ah. So ini adalah apa topik uh, pasaran ni, keseimbangan pasaran ni hat mm. ataupun hati untuk subjek ekonomi ni. Memang mm. very important uh, ah, okay. topiklah. Okay. Uh, sangat penting topik ni Baik. untuk kita memahami asas dalam hmm. dalam ekonomi itu sendiri. I see. Okey cikgu, uh, mengenai subjek ekonomi ni kan, subjek ekonomi ni uh, pelajar-pelajar harian biasa sekolah harian biasa boleh ambil juga ke ataupun hanya sekolah-sekolah uh, tertentu saja boleh ambil subjek ni cikgu sebenarnya? Uh, dia ditawarkan kepada semua sekolah. Oh, tak ada masalah. Okey, tak ada masalah. Ambil? Nak ambil secara persendirian pun boleh. Ah, Sebab okay. Dia penting kan? Ya. Ha, so elok jugaklah kalau ambil. Ah, ha, ha. orang kata ilmu cikgu kan? Ya, ilmu. Ya, ilmu baik. Jadi sebelum kita nak meneruskan kita punya pembelajaran kita, seperti biasa kami di Dedik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi cikgu, saya minta cikgu untuk kita pergi ke sini untuk melakukan sanitasi. Boleh cikgu? Boleh. Alright. Silakan cikgu. Okey, baik. Ah ha, di atas ni kita ada hand sanitizer. Jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu. Silakan. Okey dan diikuti dengan saya pula dan kita mendoakan agar Malaysia ini cikgu ya eh, hmm. diputus karantina COVID-19 dan semuanya satu dunia sehat, satu dunia cikgu <laughs> tapi ada dunia dah, dah ada crowd kat stadium cikgu <laughs> Okey baik cikgu Uh, macam tadi cikgu ada cakap kan, mengenai subjek ini. Sebenarnya subjek ini boleh diambil untuk sekolah harian biasa, cikgu kan? Ya, boleh. Uh, tapi saya nak tanya juga kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini. Sebenarnya subjek ekonomi ini senang ke? Susah ke? Dan kenapa mereka ambil subjek ini? Ha, nak tahu? Jom kita tengok pandangan pelajar. Dan seterusnya kita akan berhenti rehat. Let's go. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ikmal Darwish bin Zainurin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kuala Selangor. Ilmu ekonomi adalah satu cabang ilmu yang menarik. Apa yang menariknya bagi saya dengan adanya ilmu ekonomi ini, kita dapat menganalisis dan juga mengamalkan apa yang akan terjadi kepada sesebuah negara itu ketika berdepan dengan krisis atau cabaran ekonomi. Sebagai contoh, ketika musim pandemik COVID-19 ini apabila kerajaan mengeluarkan perintah kawalan pergerakan, pakar-pakar ekonomi dapat meramalkan dan juga menganalisis kesan yang akan terjadi kepada negara dan juga rakyat. Jadi mereka inilah yang menyusun strategi untuk membawa negara kita keluar daripada krisis ekonomi. Disebabkan itulah saya minat dengan subjek ekonomi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nabila Safia binti Muhammad Saifuddin dari SMK Agama Kuala Selangor. Bagi saya, subjek ekonomi ini agak mencabar. Ia membuat saya untuk berfikir secara lebih matang dan kritis. Saya juga dapat mengaitkannya dengan aspek kehidupan yang berlaku dalam negara tambahan gula dengan cara yang diajak oleh guru membuatkan saya lebih meminati subjek ini Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Nur Sofia Abidin Saidun dari SMK Agama Kuala Selangor Pada depan saya, subjek ekonomi adalah satu subjek yang mudah difahami kerana kita meng mempraktikkan ilmu ekonomi dalam kehidupan seharian. Melalui ilmu ekonomi juga, kita dapat memahami situasi ekonomi yang berlaku di sekeliling kita serta dapat mengawal diri kita dari mengalami kerugian. Saya percaya dengan disiplin diri yang komited serta dikan daripada para guru, memperoleh keputusan yang cemerlang dalam SPM adalah tidak mustahil. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akhman Nazri. Baik, kita dah tahu dah uh, guru dan juga subjek yang kita nak belajar hari ini. Tapi kita tahu lagi satu ni mengenai sekolah pilihan hari ini. Katanya ada dua buah sekolah. Satu sekolah daripada sekolah uh, agama menengah Nurul Iman dan juga lagi satu daripada SMKA Kuala Selangor. Dan siapakah mereka? Jom kita perkenalkan. Assalamualaikum. Apa khabar? Ha, on lah mic. Ha, tak dengar suara itu Aina. Aina jawab oh, saya alam. tak dengar. Okey, baik. Uh, sila perkenalkan diri anda bermula daripada Nur Sabrina. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Sabrina binti Abdul Hamid dari Sekolah SMK Agama Kuala Selangor. Mm -hmm. Okey, cerita-cerita Sabrina nak jadi apa Sabrina? InsyaAllah uh, pensyarah. Amin. Baik. Okey, seterusnya Aina. Aina. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Uh -huh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama uh, saya Nur Aina Mardiah dari Sekolah Agama Menengah Nur Iman. Okey, cerita-cerita Aina. Uh, kalau ada rezeki nak jadi seorang pensyarah. Pencara. Amin. Okey, seterusnya. Ha, Nadia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Nadia binti Halim dan bersekolah di SMK Agama Kuala Selangor. Okey, cerita Nadia jadi apa Nadia? Kata nak jadi uh, pelakon, betul ke? Taklah, saya nak jadi accountant. Accountant, insyaAllah. Okey, Fuad. Ah, ha, Fuad, sila perkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Ahmad Fuad bin Aziz uh -huh. dari Sekolah Agama Menengah Nurul Iman. Okey, cikgu-cikgu Fuad jadi apa Fuad? InsyaAllah kalau diberikan peluang, saya ingin menjadi seorang peguam. Peguam. Ha. Okey, cikgu hanya tergelak je. <laughs> Kenapa tu cikgu? <laughs> Okey, insyaAllah Fuad. Ah, ha, Okey, seterusnya. Siapa ni namanya? Alifah, betul ke Alifah? Betul. Okey. Beritahu cerita-cerita ah, sekali okay. nanti. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Alifah Ilyana binti Sayuti. Daripada sekolah SMK Agama Kuala Selangor. Uh -huh. Cerita-cerita saya, accountant. Accountant. Amin. Okey, terakhir sekali. Ni, siapa nama abang kita ni? Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Afif Fakri bin Muhammad Sanusibadillah. Saya dari sekolah Agama Menengah Nurul Iman. Cita-cita saya insya-Allah seorang guru. Seorang guru hebat, ha, hebat cikgu. kawan-kawan ha, kita semua ni dia punya cita-cita dia insya-Allah apa yang kita impikan akan tercapai satu hari nanti. Okey baik, kita dapat kenal dah perkenal ha, dah. pelajar-pelajar bagi sekolah pilihan hari ini dan sekarang ini saya rasa cikgu, cikgu dah bersedia? Okey. Ya yeah, dan saya pasti anda juga dah bersedia. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan subjek ekonomi. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak tengok topik yang seterusnya iaitu keseimbangan pasaran mm -hmm. yang mana uh, ini adalah uh, subjek ekonomi bab dua untuk tingkatan empat. Mm -hmm. So ekonomi ini tingkatan empat ada empat bab, tingkatan lima ada dua. Mm -hmm. So kita letakkan ada enam lah, totalnya semua ada enam. So yang ini yang kedua dan topik ini adalah uh, boleh dikatakan yang paling penting lah untuk subjek ekonomi untuk kita memahami uh, dari segi teknikalnya maksudnya uh, dia basic. Okay. asasnya untuk dari segi keseluruhan ataupun dalam erti kata lain kita kata hati dia. Okey. Uh, maknanya hati untuk subjek ni ha uh, inilah dia yang orang duk cerita keluk-keluk keluk tu kan. Keluk sini uh, dia. Ha uh, inilah dia bendanya. Okey. Okay. so hari ini kita nak tengok keseimbangan pasaran mm -hmm. 2.1 iaitu bab 2 uh, kita tengok daripada 2.11 sampailah 2.15. Mm -hmm. Okey so uh, saya rasa tak perlu kot kita nak nak baca semua ni tapi yep. uh, sikit tu kita nak tengok topiknya bertu, uh, tertumpu kepada uh, topik permintaan. Mm -hmm. Okey ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut demand lah. Yep. Okey demand. Uh, so demand and supply demand and supply kita nak cerita kan. Uh, so kat sini ni kita nak tumpukan pada permintaan dulu. Nanti yang akan datang uh, so yang akan datang barulah kita akan pergi ke topik penawaran ataupun supply. Okey. Okay? Alright, so ini uh, standard pembelajaran. Boleh tengok. Maknanya kita nak tengok sampailah kita memahami tentang rajah yang kita sebut keluk tu. Okey? Alright. So, 2.11 standard pembelajaran yang pertama adalah berkaitan dengan hukum permintaan. Okey? Jadi bila kita nak memahami tentang hukum permintaan ni, kita kena tahu dulu apa definasi dia? Permintaan ni apa sebenarnya? Mm -hmm. ha, kita kata permintaan, permintaan, permintaan kan? Demand, demand. Tapi apa benda sebenarnya? Ha, jadi kalau kita nak katakan sebagai demand ataupun permintaan ni... ...dia mesti ada kombinasi satu, dua, tiga, empat ni. Mm -hmm. Ada empat perkara ni. Okay, bermula dengan keinginan dan kemampuan. Okay, kemudian membeli suatu barang. Okey? seterusnya pada suatu tingkat harga mm -hmm. dan yang terakhir adalah jangka masa tertentu, tertentu. okey maksudnya ada kombinasi ni barulah kita katakan dia sebagai permintaan maknanya definisi permintaan tu sendiri kita kena ada empat elemen ni okey ah ha, dia tak boleh suka hati je kita nak letak sebab ini subjek ekonomi kita kena tumpukan pada perkataan permintaan tu maksudnya ini ha, yang dalam definisi ni mm -hmm. okey dan permintaan berkesan maknanya permintaan tu berlaku bila mana kita mempunyai kemampuan untuk membayar okey bila kita beli barang kan mm -hmm. kita nak beli sesuatu tu memang kita nak mm -hmm. tapi kalau kita tak ada kemampuan untuk membeli jadi dia tidak berkesan ah ha, jadi bila kita dah bayar barulah dia berkesan barulah dia akan dimasukkan sebagai permintaan jadi komplitlah permintaan itu berkesan okey okey eh so setakat ini definisi enam orang student yang depan saya okey boleh faham? Ha, ini basic utama ya. Ha, sebab saya hmm. ini pertama kali saya berdepan dengan tiga pelajar tadi dari SMK oh. Kuala Selangor. Okey. Ha, okay? Jadi hari ini kita buat kolaborasi. Yeah. Okay, ya. Okey. Alright, kita tengok hukum permintaan yang saya sebutkan tadi. Hmm. Apabila harga harga sesuatu barang itu meningkat, kuantiti okey, kuantiti permintaan itu akan menurun. Okey. Jadi kalau kita sendiri pun kalau kita nak beli barang kan. Kalau ada harganya naik, kita tak boleh beli banyak. Ya. Ha, kan? Bila harganya turun, kita boleh beli banyak. Betul. Dan dalam masa yang sama, bila dia orang buat sale, hmm. ha, masa itulah semua orang nak beli banyak. Sebab apa? Sebab harga pada ketika itu turun. So ya. itu buktinya yang menunjukkan bahawa hukum permintaan ini, bila harga naik, maka kuantiti permintaan akan menurun. Dan bila harganya turun, kuantiti permintaan akan Tinggi. meningkat. Ya. Ha itulah yang berlaku. Okey macam dululah kalau kita tengok uh, dunia digital kan handphone hmm. tu handphone hmm. handphone ni dulu zaman saya saya beli dengan harga a uh, RM300 lah lebih kurang oh sim card 250 a uh, RM236 hmm. okay. sim card saja dalamnya ada RM50 dulu masa first time saya guna guna telefon lah. Itu telefon yang cikgu bawa dengan beg sekali itu apa? Bukan, nah, eh? bukan, bukan. Ini zaman lama sangat. saya tak? kat universiti dulu lah. Lebih uh, kurang dalam uh, dekat 20 tahun lepas lah. Okey, okey. Ha, so, tapi sekarang dia dah dah murah sebab harganya rendah dan kita tengok yeah. makin banyak di pasaran. Betul? betul. Ha, sebab apa? Sebab harganya dah menurun. Dari segi, ah. dari segi uh, features dia tu Yep. Kan ciri-ciri dia tu dengan handphone dulu sekarang tu jauh beza. Jauh sangat bezanya. Betul cikgu. Okey, kita boleh dapat smartphone 299 je ya, harga sekarang. Yes. Ha. <laughs> Okey, so dia makin makin tinggilah permintaan dia sebab harga dia turun. Mhm. Mm Okey eh. Alright, so ini adalah 2.1.2. Maknanya standard pembelajarannya. Kedua, kita nak mempelajari tentang jadual. Ada dua benda eh. Satu jadual dan daripada jadual itu kita akan membentuk keluk permintaan individu. Oh, inilah yang keluk-keluk tadi tu. Ah, ha, yang keluk-keluk tu lah. Tapi yang oh. ini basicnya kita oh. kita katakan keluk permintaan individu. individu. Maknanya seorang je lah. Ah, uh -huh. ha, contoh aku masuk je, kan? Ha, ah, yeah. Seorang saja yang nak barang tu. Okey. Baik, daripada sini kita tengok jadual, harganya 246. Mhm. Uh mm -huh. Okey, kuantiti diminta pada harga 2 300 300 unit pada harga 4 200 unit. Mhm. Mm 6 100 unit. Jadi berlaku peningkatan dalam dalam harga menyebabkan kuantitinya menurun. Okey, dia down kat sini nampak. 3 2 1. Tapi ini andaiannya ah, bukannya tepat, bukannya mesti, mesti jadi macam tu. Tidaklah, tapi okay. yang kita nak nampakkan kat sini penurunan itu berlaku. Okey, berlaku penurunan dari segi kuantiti mm -hmm. bila mana harga Meningkat. meningkat. Dan kita kena faham juga, basic yang paling asas sekali untuk memahami hukum ini ialah setiap yang berlaku perubahan dalam kuantiti itu adalah berpunca daripada harga. Harga punya pasal, kuantiti berubah. Oh. Okey, bukan harga berubah. Eh bukan kuantiti berubah barulah harga berubah. Tidak. Contoh kuantiti naik baru harga berubah, tidak. Okey, jadi daripada situ kalau ilmu matematik, dalam matematik yang menyebabkan perubahan itu adalah dia punya pembahagi dia. Ah, ha, okay, nanti kita tengoklah. Ya. Ha. Faham Alright. tak pelajar-pelajar semua? Okey, boleh eh? Enam orang okay. ni. Ah, ha, ni expert ni enam-enam ni. Ah, ha, pelajar-pelajar kat rumah macam ni okey tak? Kalau okey tunduk uh, angguk. Tunduk pula <laughs> angguk. ha, ha angguk dengan okay. kepala. Okay. Dia okey, cikgu. Okey eh? Okay. Alright. So ini jadualnya. Jadual uh, ini jadualnya, ini adalah rajahnya, keluk. Mm -hmm. Daripada jadual ni kita membina keluk. Ini adalah titik dia, titik-titik yang kita tandakan C, B dan A. Maknanya dekat A ni Dekat A, harganya 2, kuantitinya 300. Okey, so 2 ringgit 300 unit. Ha, dia ikutlah. ini step dia. Ini untuk kita melakar keluk ataupun melukis keluk. Ada dua istilah, ha? satu lakar, hmm. satu lukis. Kalau kita lukis, kita kena ikut skala. Ha, kita kena buat kat, kat, graf lah. Kertas graf tu. Ah, ha, okay. kat graf. Tapi kalau lakar, ha, macam ni je lah. Hmm. Ha, okay? Maksudnya simple saja. Tak perlulah nak ikut skala sangat. Janji dia nampak bentuk tu. Okay? So ini dia punya maklumat ataupun info berkaitan dengan dengan kelok ni. Harga naik dari 4 ke 6, kuantiti diminta turun daripada 200 ke 100 unit. Okey, so berlaku perubahan. Okey, harga turun daripada 4 ke 2. 4 pergi ke 2. Mhm. Okey, kuantiti diminta naik dari 200 ke 300 unit. Makin tambah kuantitinya. Yeah. Okey, menunjukkan hubungan songsang. Dia berlawanlah, satu naik, satu turun. Ha, senang permintaan ini tenang. Satu naik, satu turun. Satu turun. Ah, ha, dia macam uh, positif negatiflah ya kan melawan melawan dia tak boleh tak boleh dekat ha mm -hmm. okey sifat kelop mencerun ke bawah dari kiri ke kanan dari kiri ke kanan kanan mencerun ah. so ini adalah jawapan standard maknanya kalau ada soalan berkaitan dengan kelop ni buat macam nilah Ah, ha, buat macam ni mm -hmm. ha, kalau budak yang jenis menghafal ni kena soalan direct macam tu memang dia dapat full mark teruslah ha. oh oh ya ha, tak payah budak juga. menghafal lah tapi kalau yang lebih baik adalah kita memahami kita mm -hmm. faham okey right so kita tengok Barulah kita pergi ke pasaran. Tadi individu. Ah yang ini pasaran. Pasaran ini datang macam mana pula? Okay, permintaan pasaran adalah jumlah kuantiti barang yang diminta oleh semua pengguna. tadi seorang. Contoh kat depan saya ni ada enam orang kan. Tujuh cikgu. Ah campur dengan amas. Ya. Yeah. Jadi tujuh. <laughs> Jangan lupa cikgu. Ah jadi tujuh orang. Yeah. Enam orang di rumah, satu orang di studio. Di studio. Mm. Jadi semua nak barang yang sama. Hmm. Kan masing-masing nak barang yang sama. Contoh saya bagi masing-masing nak top up. Okay. Nak beli top up kan. Ha, top up. Tak kira lah uh, telco mana. Mm -hmm. So kat situ masing-masing nak kan top up tadi. Berlakulah gabungan penjumlahan dari segi individu-individu tadi yang masing-masing nak top up tu. Okay? Mm -hmm. Mungkin sekarang kita kata top up RM10, harga RM10. Mm -hmm. Betul. Tapi zaman saya dulu lain. Ah ha, macam saya kata tadi kan RM236 saya dapat RM50. RM50 je simkad dalam oh, tu. Telco apa tu cikgu? Eh tak boleh sebut. Okey okey. Okey itu kisah lama. Mungkin dah tak ada <laughs> kot telco tu. Okey so daripada sini kita tengok jumlah kuantiti barang yang diminta oleh semua pengguna di pasaran. Mhm. Mm okey pada suatu tingkat harga dalam tempoh masa tertentu. Dia macam tadi juga macam permintaan tadi dia punya definasi. tetapi kita tambah kat sini adalah jumlah kuantiti barang yang diminta. Okey. Ha, maknanya yang melibatkan lebih daripada satu individu. Means kalau dah ada dua individu, dia dah jadi pasaran. Bukan lagi individu. Hmm. Ha, macam kita ambil contoh lain dekat kantin sekolah. Sekarang kita tak pergi sekolah. Hmm. Ha, kita buat dekat sekolah. Contoh kan? lah, eh. Contohnya dekat sekolah, hmm. kat kantin, kan masing-masing dia nak beli nasi lemak. Hmm. Ha, seorang, mula-mula seorang nak beli. Lepas dua orang, tiga orang. So, dia jadi banyak. Bila dia jadi banyak, permintaan terhadap nasi lemak tu gabungannya dia jadi pasaran, dia jadi pasaran permintaan. Dan harga nasi lemak mungkin berubah-ubah. Kan? Oh. Pakcik Pak Cik Enti mungkin dia akan mengubah harga nasi lemak, mungkin dia ada tambah apa-apa, dia akan mengubah. So hari ini RM3, mungkin akan datang ditukar kepada RM2 dan sebagainya. Kita pun mm -hmm. tak tahu. So masa itulah kita akan nampak yang permintaan akan berubah dari segi peningkatan dan juga penurunan dia. Masa harga RM3, tak ramai yang beli. Bila jual rm So ringgit, bila Pak Cik Enti tengok, alamak ha. tak, macam tak laku je nasi lemak. ni. Turun sikit lah rm 25 Ha. Masa itu tak cukup pula. Oh. Uh, sebab ramai yang nak beli berlaku yeah. peningkatan. So kalau kita buat kelop macam tadi lah jadinya. Ya, yeah, bila harga ha. rendah permintaan pun tinggi. Ya. Yeah. Uh, basic okay. senang aja. Yeah. Kita nak faham eh. Okey. So kat situ kita nak tengok pula jadual pembentukan permintaan pasaran daripada individu. Saya buat contoh kat sini nama Julia dengan dengan Ariana. Mm -hmm. Ada dua oranglah yang inginkan benda yang sama, barang yang sama. Kita letaklah barang tu X ke kan. tak kisahlah apa, -apa pun barangnya. Okay. Tetapi pada harga RM2 dia nak beli 200 unit untuk Julia. Kemudian harga dia naik kepada RM4, dia beli RM100 saja. Mm -hmm. Sebab berlaku peningkatan. Riana pun begitu juga, berlaku penurunan bila harganya naik. Jadi pasaran itu dibentuk di sini. Okay, kita tambahkan dua-dua, dua-dua kuantiti tadi untuk dua orang ni tadi. So, 200 tambah 200 kat sini 200 tambah 200 dia jadi 400. 400. Maknanya pada harga RM2 pasaran permintaannya adalah 400. Mhm. Mm sebab ada dua orang yang nak beli kan. Ah ya. ha, so bila harganya naik kepada RM4 ataupun berubah kepada RM4 maka kuantitinya akan menurun. Kita tengok kat sini 100 tambah dengan 150 dia jadi 250 saja. Okey. Kat sini saya letakkan kolom titik S dan T ini nanti kita nak tengok next dekat keluk. Okey. Ah ha, dekat keluk pasaran. Okey. Ya ni ini jadualnya so dekat next slide nanti kita tengok. Okey macam mana? Hmm. Yang ada dekat dalam Pelajar-pelajar semua okey faham ada, ada soalan apa -apa nak soalan tanya? nak tanya Fuad, ada nah, soalan gitu yes, itu thumbs up ke atau angkat tangan oh thumbs up bukan nak tanya soalan ha. okey eh okey okay. baik cikgu kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu oh boleh okey kepada anda semua kepada anda semua jangan ke mana cikgu nak kita betul-betul kena break ni Sekejap, cikgu <laughs> okey <laughs> dah dah break dah break <laughs> yeah. okey kita akan kembali selepas kita berot sukses SPM 2021 bagi subjek Ekonomi. Sepas sini. Jangan ke mana. Detective TV KPM. Detective TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya. Tadi waktu rehat tadi saya tanyalah kepada cikgu ni kan. Cikgu, antara pelajar-pelajar bersama dengan kita petang ni kan, siapa yang banyak bercakap cikgu? Cikgu ni cakap, Fuad. Saya macam, Fuad? <laughs> Fuad, awak banyak cakap ke dekat kelas Fuad? Ha, Fuad? Ay, macam tak je tu. <laughs> malu, malu. Dia malu lah saya rasa. Okey, baiklah. Jadi, Cikgu, kita akan sambung balik kita punya subjek ekonomi. Silakan, Cikgu. Okey, kita teruskan dengan dengan keluk. Tadi kita belajar jadual. Ini jadual. Kita tengok pula keluknya. Ya. Okey. Jadi, daripada jadual tadi, kita bentuk keluk pertama, kedua dan yang ketiga adalah pasaran. Ini hmm. kita tunjukkan contoh lah ya. jadi apa yang berlaku, saya tak perlu nak terangkan satu-satu keluk ni. Okay. Kita tengok kat bawah ni penerangan keluk dia. Okey daripada penandangan keluar ni kita buat tambahan tadi 200 200 titik S dan juga seterusnya 4 uh, harga 4 250 unit titik T. So, hmm. Kita tandakan dekat sini jadi daripada sini kita dapat lihat bahawa uh, kelop pasaran dia akan jadi lebih, lebih landai ni kat sini. Maknanya dia semakin menjauh dengan origin hmm. sebab kita dah total kan. Yeah. Dia makin lama makin jadi, jadi landai lah Maksud kalau kita nak daki bukit kan hmm. Kalau bukit curam tu Allah payahnya nak naik kan Tapi bila kita dah gabungkan tadi Pasaran permintaan ni Kita dah gabungkan beberapa unit tadi Beberapa orang di rumah yang nak Barang yang sama hmm. Maka dia jadi landai So lebih mudah untuk kita daki bukit Saya selalu buat anda yang macam itulah Landai ni maknanya senang nak naik hmm. okay? Kalau curam susah nak naik Baru kita nampak lah okay? So itu basic dia Keluar pasaran hmm. ya Okey, boleh faham? Yang enam orang ni? Ha, dan lain-lain kita nak tanya yang kat rumah ha. yang lain yang tengok live ni tak dapat lah. Anak kan? cikgu faham anak cikgu? Aina? Ha, mesti terkejut kan macam mana saya tahu? Ha. <laughs> Okey, cikgu. Saya rasa mereka faham ni, cikgu. Jom, okay, kita, sambung. kita teruskan. Yep. Okey, ini soalan contoh. Okey, soalan contoh. Baik. Kita tengok. Jadual satu menunjukkan permintaan terhadap roti. Ada harga tiga, harga satu. Ada dua orang yang nak barang yang ...yang sama. Okey. Okay. Jadi berdasarkan jadual satu ni ...lakarkan keluk permintaan pasaran... Mm -hmm. ...dan jelaskan pembentukannya. Okey, maknanya kita ada dua perkara... ...lah kat sini. Satu, lakar keluk. Mm. Didi. Kemudian yang kedua... ...jelaskan pembentukannya. Tadi kita dah tengok sebelum ni. Okey. Alright, so... Uh, ...mungkin ada yang nak cuba... ...daripada enam orang ni. Ya. Yep. Siapa nak cuba? Saya tak perlu kot sebut nama. Masing-masing... Uh, ...volunteer. Masing-masing nak volunteer. Siapa? Nak cuba... Maknanya, apa yang kita perlu buat dulu nak dapatkan pasaran? Hmm. Adakah peguam Fuad boleh jawab? Peguam Fuad? Okey, Fuad nak cuba? Macam mana kita nak bentukkan pasaran? Ya. Yeah. Fuad. Kenapa Fuad malu ke Fuad? Okey, kita tengok dulu <laughs> yang pasaran pada harga RM3. Ah, ha, macam mana nak yeah. buat? Ya. Ha. Tak keluar suara. Pasaran untuk harga RM3. Ha. Pandai kita nak tambahkan yang mana satu? Yang 815 tu ha. betul cikgu. Ha. Mas 8 dengan 8 5. dengan 15. Okey, 8 dengan 15. Okey, terima kasih. Wah, tepat sekali kita tengok kat situ, bila kita nak bentukkan pasaran hmm. macam tadi kan, dia lebih daripada satu individu, gabungkan so kita totalkan dia. 8 dengan 15. 15, lepas tu 10. Yang Ya ni a uh, Ah okey 10 tambah 30. 30 so dia akan jadi totalnya iaitu pasaran dia jadi macam ni. Okey pasaran Ali tambah dengan Ahmad dia jadi 23 dengan 40. 40. So daripada sini kita nak bentukkan keluk permintaan. Pasaran. Pasarannya okey kita tengok. Okey ini keluknya daripada dua keluk yang pertama tadi individu pertama individu kedua Ali dengan Ahmad Ali Ahmad kat sini saya dah tandakan di 1 ni untuk Ali, di 2 ni untuk Ahmad. So kita totalkan dia jadi lebih landai. Tujuan saya buat macam ni nak tunjukkan yang dia semakin semakin landai tu. Okey, dan dia semakin jauh dengan origin. Nampak? Okey. So ini penerangan dia. Ini yang dikatakan katakan jelaskan pembentukan tadi tu dihuraikan dekat dalam ni. Untuk huraian ni tak susah, kita boleh baca kat sini kan. Pada harga RM3 di di pasaran 23 unit pada titik S ataupun ditandakan pada titik S. Dia tanda saja. Hmm. Ha, so macam ni, bila dia jawab dengan jawapan seperti ini, kita dah boleh dapat markah penuh lah. Tak kira lah berapa pun markah yang diperuntukkan. Kalau markah diperuntukkannya 6, maka dapatlah 6 markah. Okay, cuma kita kena faham, selalunya kalau ada dua perkara yang dia minta, seperti ini, dia kata keluk satu dan satu lagi jelaskan pembentukan. Maksudnya ada dua benda dia minta. So dua-dua perkara ni mesti ada untuk dapatkan ...markah penuh. Kalau dia bagi satu je kelop mintaan... ...perfect macam mana pun... ...dia tak dapat full mark. Ataupun oh. dia bagi penerangan sahaja je pun... ...dia tak dapat full mark. Dia kena okay. ada dua-dua. Baik. Okay? Ha, itu itu kebiasaannya lah. Jadi kita kena berhati-hatilah... ...pelajar-pelajar kena berhati-hati... ...bila menjawab soalan seperti ini. Dia senang. Hmm. Tapi dia kena... Uh, Fahamkan betul-betul. Kena ikut tu teknik dia betul-betul. Ada teknik dia. Okey. Ini soalan contoh. Baik. Sekarang kita tengok topik seterusnya 2.1.3 dan 2.1.4. Sekaligus kita kita hentam. Ha, okey. Sebab bila belajar asing-asing dia jadi makin susah nak faham. Ha oh. duduk sekali macam ni. Okey. Okey. Alright. So penentu permintaan. Yang pertama adalah harga harga barang itu. Macam hmm. tadilah kita kata, harga naik, kuantiti turun. Harga turun, kuantiti naik. naik. Ha, itulah yang berlaku. Okey. Itu yang pertama. Jadi apa yang berlaku bila harga naik dan turun tadi itu, dia akan menyebabkan perubahan dalam kuantiti diminta. Ha, ni kuantiti kat bawah ni. Dia akan berubah-ubah. Sebab harga naik turun, dia pun berubah-ubah juga. Okey, itu yang berlaku. Okey, formula dia harga harga murah uh, harga murah kuantitinya akan bertambah. Harga dia mahal, kuantiti akan berkurang. Macam tadilah sama hmm. macam tadi eh. Dan satu lagi tadi A adalah harga barang itu kan. Kita tengok yang ini yang banyak. Ah ha, yang ini yang kita kena faham. Sebab kadang-kadang orang tanya. Kan? Eh apa pula? Ada kadang, kadang ada je barang yang makin lama orang nak tapi harga maintain je, tak berubah pun. Ha. Ha ada juga kadang, -kadang begitu kan. Ya. Ha, jadi inilah faktornya. Oh. Okay faktor yang selain harga barang itu. Ha, tadi harga barang, ni harga, selain daripada harga barang itu. Maknanya harga barang tak ada kena mengena Okey. Sama aja. Contohnya cikgu, cuba kita. Ha, kita tengok. tengok. Ha okey, punca-puncanya tu datang seperti ini eh. Faktor-faktor dia kita ada pertama kita ada harga barang lain. Hmm. Harga barang lain punya pasal, tapi barang ni punya permintaan bertambah. Harga barang lain punya pasal, harga oh. barang ni punya permintaan berubah-ubah. Mungkin tambah, mungkin kurang. Okey. Okey, daripada harga barang lain ni kita pecahkan kepada dua elemen. Yang pertama adalah barang pengganti dan hmm. yang kedua barang penggenap Barang pengganti kita kita punya istilah dia definasi dia barang yang boleh digantikan fungsinya dengan barang yang lain contohnya kalau makanan tu ayam dengan dengan ikan lah mm -hmm. okay. sebab ayam dengan ikan ini makanan yang biasa buat laut kita yeah. bila mana ayam terlalu mahal orang mula beralih beli ikan, beli ikan. itu yang berlaku okay Maknanya dia digantikan fungsinya tu hampir sama okay dan satu lagi barang penggenap. Barang penggenap ni macam mana pula? Barang penggenap ni kalau satu beli tak boleh pakai. Dia kena ada satu lagi. Cantumkan baru dia boleh guna dua-dua. Oh. Ha, okey. Contohnya macam kereta lah. Kereta kalau tak isi minyak tak jalan. Ya. Yeah. Ha, then we have to buy juga petrol kan? Kena beli juga petrol tu. Nak tak nak ha, kena juga. Okey. So oh. daripada situ kita boleh nampak secara logiknya dalam ekonomi ni uh, bila kita kita katakan harga kereta semakin ...semakin turun. Kan? Hmm. Katalah harga kereta turun. Kerajaan kurangkan cukai dan sebagainya. Ada SST sebab itulah. Mananya permintaan ha. terhadap petrol itu akan naik juga. Otomatik. Hmm. Ah, sebab ramai orang beli kereta. Kereta murah. Dah beli kereta takkan nak parking kat rumah saja kan? Mesti hmm. nak jalan kan? Benda nak jalan kena isi minyak. So permintaan terhadap petrol itu akan Meningk. bertambah. Okay. Okay. Itu yang dikatakan barang pengenal. Guna sekaligus. Dua-dua. Kombinasi. Itu Ha, eh? ah, Itu pengenal. Banyak lagi sebenarnya contoh lain. Kalau kita... Tengok kat luar sana banyak aje macam uh, PS PS5 dengan CD dia. Huh. Kan PS5 dengan CD. CD tak ada pun tak boleh juga. Nak main sana. Ha, lepas tu PS5 dengan internet. Pun sama juga kan? Uh, yeah. Kena ada network tu kalau tak Cik ada. Cek ada dah ada ke? Kan. Saya tak beli. <laughs> Cakap macam cikgu dah <laughs> ada lah Baru nak okay. pinjam. Oh, Okey itu lah saya bagi. Dulu oh, yeah. dulu zaman saya dulu PS 2 PS3 kan. PS2 lah. PS2 dengan PS4. Ha, masa tu memang galaklah lah beli CD, beli macam-macam. Yeah. yeah. Kan, so, sebab second CD hand murah. Lagi cikgu, eh? ha, tak kisahlah, janji dapat main lah masa tu lah. Zaman-zaman <laughs> remaja kan. Yes. Ha. Macam sekarang juga lah, internet ni uh, kita tengok telco banyak tawarkan kemudahan hmm. internet dengan bayaran yang sangat kompetitif. Betul. So permintaan terhadap smartphone makin banyak lah. Sebab hmm. digunakan bersama. Hmm. Ha, tu pengenap eh. Okey, itu yang pertama. Harga barang lain. Ini banyaklah dia punya huraian yang cerita dia. Lepas tu yang kedua pendapatan. Hmm. pendapatan ni logik lah. Kalau kita katakan orang tu gaji dia makin bertambah, hmm. banyaklah dia boleh belanja. Ya. Yeah. okay, itu yang berlaku. Kuasa beli akan bertambah bila pendapatan kita naik. naik. Tapi kalau pendapatan kita turun, kuasa beli akan turun. Apa punca pendapatan ni berubah? Macam-macam faktor. Hmm. Ada orang yang dapat bonus, ada dapat ICNA hmm. dan sebagainya macam-macam lah. Duit kutu. Ha, duit kutu, moratorium <laughs> kan. So, yeah. dia punya pendapatan makin bertambah. Bila bertambah, banyaklah dia belanja. Hmm. Itu yang kita nak. Perbelanjaan semakin banyak, itu yang akan meningkatkan KDNK. Okey, seterusnya adalah citra rasa. Citra rasa ni melibatkan minat, trend. Ah, ha, okey, macam dulu-dulu orang pakai bell bottom seluar. <laughs> 70-an kan? Masa itu yeah. tu permintaan Ah, pop ha, popular. Masa tu memang seluar tu popular. Yeah. Ha, kemudian dia berulang kembali zaman-zaman saya sekolah dulu tahun uh, 90-an. 90-an pun sama, pop ye juga zaman tu. Begi-begi juga. Uh, kat uh -uh. tu. Kaki belbottom besar-besar betul. Okey 20 inci, eh, uh, betul lah 20 inci. 22 inci, gila masa tu. Hmm. Okey, tapi zaman berubah, ada masanya kan kita tengok dia bawa bawa pakai slim fit pula. Yeah. Uh, kecil. So itu trend. Hmm. Okey, dia menuju menjurus ke arah citarasa, citarasa orang. Okey? Alright. Seterusnya jangkaan harga masa depan. Okay. Yang harga masa depan ni macam mana? Ha, kalau kita dengar selalunya kerajaan dia umumkan sesuatu. kan? Contohnya dulu tahun 2015 waktu waktu GST diperkenalkan. 1 April. Saya ingat lagi sampai sekarang tarikh itu. Okay. April 2015. Okay. Kita bagi contoh GST. Bila GST diperkenalkan, nak diperkenalkan, orang menjangkakan harga barang akan naik. Mm -hmm. ha, jadi masa tu berlaku panic buying. Ya. Yeah. Okay, sama juga macam kita nak MCO itu hari. Kan bila hmm. kerajaan umumkan MCO bila-bila-bila yang pertama dulu yep. kan PKP1 masing-masing nak beli barang. Hmm. Ha, jadi permintaan terhadap barang meningkat waktu tu sebab dia menjangkakan harga barang naik pada masa akan datang. Ya. Yeah. Ha, so harga masa harga barang dijangka naik pada masa depan maka DD sekarang akan bertambah. Nah, akan bertambah. Ha, Okeylah okay. sebaliknya. Okey Cikgu kita nak sambung sampai sebab, sebab kita pilih dulu boleh Cikgu. Tak sebab habiskan dua lagi. Ah ha, boleh cikgu. Lep lepas ni kita akan sambung cikgu. Okey. Boleh cikgu sebab saya nak cari seluar bell bottom saya kat mana. Okey, ada semua jangan lepas ni kita akan sambung dalam Road to Success -sus SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM Didik TV KPM Alright, Malaysia masih gerak ke success SPM 2021. Bad news, bad news, bad news, cikgu. Seluar bell bottom saya dah tak ada, cikgu. Dah dimakan dengan anak-anak. <laughs> <laughs> Okey, baik di segmen hari ini, kita nak sambung sikit mengenai uh, selain harga barang itu. Kepada anda yang baru menyaksikan kami, Allah dah kat habis dah. Tapi jangan risau, kalau terlepas yang tadi itu, nanti boleh tengok dekat YouTube. Alright. Okey, cikgu, jom kita sambung. Okey, kita sambung lagi-lagi dua ni. Hmm. Musim dan juga dasar kerajaan, ya. Eh. Musim dulu. Okey bila musim sesuatu musim yang tertentu dia akan menyebabkan permintaan barang tu meningkat. Yeah. Nah okey contoh kat sini dia bagi perayaan. Mm -hmm. Okey kita ambil contoh lain macam nak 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 buka sekolah. Mm. Ha uh, baju sekolah kan. Yeah. Waktu tu memang permintaannya tinggi. Mm. Tapi waktu lain orang tak beli sangat. Padahal harga sama aja. <laughs> Betul. <laughs> ha okey itu yang berlaku. Itu contohnya lah saya nak bagi tunjukkan realitinya. Okey yeah. dan satu lagi dasar kerajaan. Dasar kerajaan ni contoh kita ambil cukai. Cukai ni uh, kita katakan cukai kepada kepada individu yang mempunyai pendapatan. Cukai hmm. pendapatan lah. Bila kerajaan kerajaan dia menurunkan kadar cukai itu, dia akan menyebabkan hmm. orang ramai mempunyai kuasa beli yang lebih lebih banyak. Hmm. Jadi dia boleh beli barang lah. Dia berkait juga dengan pendapatan tadi. Hmm. Okey. Akibat daripada dasar ini menyebabkan pendapatan itu berubah. Okey. Itu okay. contohnya lah. Itu dia mengenai okay. selain harga barang itu cikgu. Hmm. Eh. Okay, so ada ada 1 2 3 4 5 6 Enam. Ha boleh enam. ingat ya, 6 6 ni. Ini nak test balik dua orang pun boleh cikgu, tak ada masalah. Ha, soalan ni memang memang oh, nak uji Okey. Lah. Kan ah, lah. Cantik okay. sangatlah. Ha. Alright. Okay. So, kita tengok. Sebelum kita pergi soalan kita tunjukkan dulu keluknya. Yeah. Tadi kalau kita tengok keloknya ada satu je. Oh. Uh. Ha sekarang ni ada tiga. Sebab apa? Sebab harga dia sama. Harga ah. sama kuantiti je yang lain. Jadi nak buat kelok yang seterusnya tu dengan dengan kuantiti yang berbeza hmm. kita kena buat kelok yang baru. Okey, apa yang berlaku kat sini? Okey. So ada D1, ada D2, D0. D0 ni yang asal. Hmm. Yang asal. So, peralihan keluk boleh bertambah dan berkurang. Kalau bertambah, peningkatan permintaan tu dia akan bergerak ke D1. Hmm. Dan kalau dia berkurang, dia akan bergerak ke D2. Mudah saja. Okey, maknanya kalau kurang hmm. makin kurang permintaan tu, contohnya musim cuti sekolah ni, eh musim nak buka sekolah tu dah dah habis, yeah. so dia akan beralih ke sebelah sebelah sanalah. Sebab orang tak beli sangat. Baju uh, apa ni baju sekolah. Kasut sekolah semua jarang kan. Mm -hmm. Tapi bila nak awal buka sekolah nanti, ah ha, dia pergi belah sini pula. Okey. Ah ha, okey. Okay, faham ya? Eh? Okey kita tengok contoh soalan. Aha. Contoh soalannya terangkan faktor penentu permintaan selain harga barang itu. Okey, dia punya kata kunci kat sini. Terangkan. Kata tugasnya adalah terangkan. Hmm. Maknanya kena ada tiga, tiga fakta dan tiga, tiga huraian. Okey, daripada enam orang ni, seorang bagi satu-satu. Ada seorang orang kan? satu satu cikgu Ah eh? ha, seorang satu. Okey kita mulakan dengan Fuad. Satu saja. Apa dia? Yang pertama. Sebut je satu. Permintaan permintaan meningkat apabila pendapatan individu meningkat. Okey, okay. pendapatan individu meningkat. Maknanya dia dah dapat dua markah. Okey. Oh, macam tu je. Ah ha, macam tu je. Oh. Okey, next. Okey, seterusnya Alifa boleh? Ha, Alifa. Cik rasa. Uh -huh. Okey, cik rasa. Mm -hmm. okay, uh, rasa minat bertambah. Yeah. Minat bertambah. Alifah tengok apa tu tunduk kat bawah tu? Okey, minat bertambah menyebabkan <laughs> apa? Minat bertambah tu menyebabkan apa? Uh, permintaan bertambah. Okey, very good. Okay. Very Bad, good, Alifah. Lagi seoranglah. Enam tak sempat kot. Lagi ha. seorang. Lagi seorang. Lagi seorang. Kita minta Nadia cikgu. Saya nampak dia angkat tangan tadi. Okey Nadia. Nadia. Ha, cuba. <laughs> Apabila cukai pendapatan turun, permintaan akan meningkat. Okey cukai pendapatan turun, permintaan akan meningkat. Okey kita tengok contoh jawapan. Okey. Ini okay. ha, jawapan yang ringkaslah. Permintaan hmm. meningkat. Dia dah kata dah permintaan meningkat. Kat sini. Okey. Apabila pendapatan individu meningkat. Pertama. Kedua adalah jangkaan harga masa depan naik. So sekarang hmm. ni makin ramai orang beli. Yeah. Dan yang terakhir adalah cita rasa iaitu minat yang bertambah terhadap barang tersebut. So dari sini dia dapat total 6 marks so. tu. Oh. Ha, sebab apa dia dah sebut awal-awal dah permintaan meningkat. Okey. Dia cuma ulang-ulang yang -ulang, apa ni dia cuma nyatakan poin yang berbeza. Mm -hmm. Dengan huraiannya permintaan dia meningkat. Okey. Dan ini contoh jawapan yang kedua, jawapan yang panjang tapi markahnya 6 juga. Oh. Sama. <laughs> Ha, so, oh. pilihan di tangan anda lah nak jawab yang panjang ataupun yang yang pendek. Ha, yeah. Sama saja. Yang Cuma sedem, yang ini nampak... Ini eh? Ni biasa jawapan budak perempuan lah. Kalau <laughs> student saya kan, jawapan budak perempuan macam ni lah. Dia goreng habis panjang-panjang tu. Oh. Tapi kalau jawapan budak lelaki, ha, dia kalau boleh yeah. nak dua perkataan je. Tapi Bet nak makan penuh. Betul ke Aina? Aina suka tulis jawapan <laughs> yang panjang ke <Kak> Aina? <laughs> oh, dia, <laughs> dia okay. tak, tak terkata-kata. Dia hangguk je. Yelah tu. <laughs> Okey. Kalau dah, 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 dah faham kat sini, Mani kita ada kaedah macam, -macam lah nak Betul. menjawab tu. Mm -hmm. Kita boleh lah jawab yang panjang atau yang pendek. Yeah. Tetapi bila soalan tadi kata tugas ni terangkan, mesti kena ada huraian dan juga fakta. Hmm. Ah, ha, so faktanya kat sini inilah Pendapatan individu meningkat. meningkat kan? Lepas itu, jangkaan harga masa depan. Iya. Yeah. Kan? Lepas itu dan dan sebagainya lah yang tu. Itu adalah dia punya fakta dia. Huraiannya kat mana? Dia dah sebut dah permintaan meningkat. Hmm. Ha, okey? Boleh eh? Okey. Soalan seterusnya, cikgu. Okey, ini yang terakhir. Last. Eh, cikgu, kita banyak lagi masa, cikgu. Banyak lagi masa. Tak apa, ini panjang. Banyak lagi, cikgu. Ini ada panjang. Okey, okey. Okey, yang ini soalan yang kita kata yang menakutkan student. Lah. Student Kenapa dia takut dengan soalan aras tinggi ni. Hmm. Okey, yang ini soalan macam ni selalunya keluar dekat bahagian B. Okey, atas ni adalah keratan akhbar yang diubah suai sedikit. Okey, mana-mana keratan akhbar ini yang realiti ataupun mungkin yang dikarang sendiri. Okey, boleh juga kita bagi stimulus yang karangan sendiri. Maknanya pengubah soalan dia boleh buat macam-macam cara lah. Macam-macam cara dia boleh buat sama ada ambil kereta akhbar ataupun bukan. Okey. So kat situ dia letakkan uh, satu cerita. Kemudian dia nak student reflect dengan dengan cerita tadi. Okey. Yang ini makahnya saya letakkan sembilan. Sembilan makah bermakna penandaannya adalah berbentuk rubrik ataupun respon terbuka. Respon terbuka ni maknanya pelajar boleh tulis apa saja. Calon boleh tulis apa saja berdasarkan kepada pemahaman dia tentang subjek ekonomi itu. Hmm. Maknanya dia boleh tulis apa sajalah. Dan soalan-soalan begini selalunya untuk kita menjawab pelajar dia perlu menguasai daripada bab awal sampai akhir. Ha, bukannya satu topik saja. Dan dia tidak menjurus kepada satu-satu satu-satu poin untuk satu topik saja eh. Hmm. Okey. So soalan dia ramalkan kesan perubahan permintaan tersebut terhadap industri komputer dan multimedia di Malaysia. Okey sebenarnya soalan begini untuk orang yang tak ambil ekonomi kadang-kadang pun dia boleh jawab. Okey. Okay, kalau dia nampak realitinya, dia pun boleh nampak apa yang berlaku dekat dunia ICT ni. Kita pun boleh ramal dengan keadaan sekarang lagi kan. Ah ha, dengan keadaan uh, platform e-dagang yang begitu banyak, ah. dengan PDPR-nya, dengan bekerja dari rumahnya kan, polisi-polisi ah. yang kerajaan perkenalkan memaksa kita menggunakan multimedia. Yeah. Terpaksa. So kat situ pun kita dah boleh fikir dah. Okay? orang akan semakin banyak yang membeli gadget ni makin banyak lah. Ha, so dia baliklah kepada faktor penentu permintaan tadi selain harga barang itu. Okey, dia pergi ke trend, cita rasa. Ha, boleh faham eh? So gitu basic dia. Tapi kita nak tengok ramalkan uh, perubahan permintaan tersebut terhadap industri komputer dan multimedia di Malaysia. So dua perkara kat sini kita boleh cerita apa saja yang berkaitan dengan komputer dan multimedia. Mana student boleh boleh letak apa saja sebab dua ni memang berkait rapat. Senang kata ICT lah kan dunia ICT. So, apa yang berlaku pada pada perkara-perkara yang berkaitan dengan ICT. Okey, kat sini kita tengok antara contoh jawapan yang boleh kita tulis, ya. Yeah. Boleh kita tulis, saya bagi contoh jawapanlah. Mhm. Okey, sebab masa kita pun agak terhad, kita terus bagi contoh jawapan. Ha, contoh. Ini jawapan. contoh jawapan ni cikgu. Ha. Ini contoh huu. jawapan panjang. Ah ha, pelajar yeah. ada jam, ada masa 2 jam suku untuk selesaikan ha. soalan ekonomi yang jumlahnya ada 5 soalan. 5 soalan pula ada anak-anak dia, setiap satu soalan ada anak lagi. 5 soalan 2 jam, 2 jam suku. Ah oh. ha, memang memang masa anda adalah sangat limited. Ha, yeah. jadi memang uh, perlu prepare dengan begitu uh, lengkaplah kelengkapan kita kita dari segi ilmu tu kena hmm. ada. Tapi sebenarnya ekonomi ini lebih kepada konsep So bila konsep dia faham tentang konsep tu memang dia boleh guring. Ha, Ini contoh jawapan, boleh saja dia bagi jawapan lain. Mhm. Uh -huh. Okey, tak apa tapi uh, dia mestilah bercerita tentang uh, kesan dia terhadap industri multimedia ni tadi. Uh -huh. Akibat permintaan yang bertambah. Okey, kat sini saya tandakan satu ni warna biru. Yeah. Okey, terus meningkat. Maknanya permintaan terhadap industri tu makin banyaklah. So uh -huh. dia setuju. Diramalkan makan, makan akan terus bertambah dengan dengan situasi sekarang kan yeah. berdasarkan surat khabar tadi Sekeratan surat khabar tadi mm -hmm. so seterusnya dia huraikan kenapa pula naik apa pula kaitannya dengan apa yang kita belajar tadi mm -hmm. ha, dia dah letak di, ada masyarakat yang cenderung untuk menggunakan peranti elektronik makin ramailah ah ha, okey sekarang pun dengan kamera 48 megapiksel kita boleh dapat dengan harga RM700 RM800 Betul. memang murah Okey, jenama apa tak boleh lah bagi tahu. Iya. Yeah. Cikgu, saya ada soalan daripada penonton cikgu. Okey. soalan daripada Pika, soalannya bila nak buat kek batik. Eh bukan, itu soalan lain cikgu. Soalan dia cikgu, cikgu kalau saya nak buat uh, tulisan point-point, kalau uh, maksudnya kalau ini kan dia karangan. Ha. Dia nak buat tulis point-point saja. Boleh ke cikgu? Uh, untuk untuk soalan begitu, uh, ekonomi ni lah. Okey, hmm. saya terus terang bagi tahu eh. Bahagian A dia ada dua bahagian. Okay. Bahagian A boleh buat point-point ni, tapi hmm tetapi hmm. adalah lebih selamat sekiranya anda buat dalam bentuk esei. Point tu poin-poin yang yang kita ada tu just cantum-cantumkan dia jadi satu ayat ataupun dua okay. ayat. Ha macam saya buat tadi yang awal-awal tu. Yeah. Kan? Ha so kat situ lebih selamat. Hmm. Sebab kita pun tak tahu akan datang macam mana dia punya penandaan. Mhm. Okey, mungkin setakat ini kita buat poin untuk bahagian A boleh. Yeah. Tapi akan datang kalau tiba-tiba dia kata eh tak boleh lah. Tak boleh poin-poin, kita kena buat dalam bentuk karangan, ayat yang penuh, dalam perenggan dan sebagainya. So kita kena ikutlah. Lebih baik awak buat dalam bentuk dalam bentuk perenggan ni selamat. Ah. Oh. Ha, jadikan dalam bentuk ayat. Tapi ringkaslah. Okay. Macam ayat yang saya buat tadi pendek je kan. Ha. Tapi dapat juga enam markah. Ha, sebab pendek. Bye. Ha, kan pendek enam markah dan lengkap. Itu yang kita nak. Mm -hmm. Okey, sebab masa kita singkat. Kita pelajar kita kena peruntukkan masa yang banyak untuk bahagian bahagian B ni yang sembilan markah macam ni. Mm -hmm. Masa dia kena ambil masa banyak. Yalah bayangkanlah dia nak buat esei ni panjang ni. Ya. Yeah. Okey, tapi ada juga Murid yang cerdik mm -hmm. tak panjang macam ni pun dia boleh juga dapat 9 tapi dia kena buat urayan yang macam saya buat ni warna hijau ni okay. kan dia kena uh, berlapis-lapis urayan yang warna hijau tu lepas kita dah bagi poin satu katalah macam saya kata kat sini ni melahirkan usahawan contohnya mm -hmm. okey so bila dah melahirkan usahawan kita dah dapat satu lapis kan lepas tu kita lapiskan lagi dengan daripada situ membuka peluang pekerjaan dan sebagainya Urayan dan contoh-contoh Ah, ha, contoh. dibagi pula lagi kena daripada situ pula akan menambahkan pengeluaran peranti elektronik sebagainya okey mm -hmm. dari kat situ akan menimbulkan banyak persaingan yang sehat so harga barang akan semakin turun sebab apa sebab dah terlampau banyak lambakan dan mm -hmm. itu akan memberi kelebihan kepada kepada pengguna macam kita yeah. kan sebab kita ada banyak pilihan ah ha, tu contohlah yang pentingnya untuk yang hijau ni dia kena berlapis-lapis dan dia adalah di di bawah orang kata uh, lebih kepada realiti mm -hmm. benda yang kita nampak di luar sana okey yang warna merah ni adalah jawapan yang ada dalam buku teks Okey, yang yang kita orang kata tuang saja. Apal tuang? Apal tuang? Ha, itu merah ni jelah levelnya. Okey? Yang biru adalah level 1, merah level 2, hijau level 3. Ya, itu ha, dia. Okey. So itulah untuk subjek ekonomi. Uh -huh. topik ini yang kita belajar sedikit. jadi kita kena faham balik uh, daripada awal tadi kita belajar uh -huh. tentang permintaan, hukum, kita belajar tentang keluk, kita belajar tentang faktor penentu. Okey, so ada tiga cerita kita belajar hari ini. Daripada situ kita tengok juga tentang raja. Okey. Mm -hmm. uh, itu yang yang apa orang kata heart of ekonomi ini untuk subjek permintaan. Okey. Okay. Terima kasih Cikgu Nur Azmi di atas uh, perkongsian tersebut mengenai subjek ekonomi. Sebenarnya kalau kita faham betul-betul cikgu kan, kehendak soalan itu insya-Allah kita boleh jawab. Dan juga saya nak ucap terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita ni. Daripada dua buah sekolah. Satu daripada SMKA Kuala Selangor. Dan juga sekolah agama menengah Nurul Iman. Terima kasih banyak-banyak kawan-kawan. InsyaAllah apa yang diimpikan. Apa yang ciri-ciri mereka ni cikgu. Akan terjadi satu hari nanti. InsyaAllah. Saya Akmal Nazri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya Maizura binti Abdul Isa ibu kepada Nurul Aina Mardiah binti Khairul Azmi kepada calon-calon bagi mata pelajaran ekonomi SPM 2021 saya ingin ucapkan semoga berjaya isikanlah masa yang ada dengan mengulang kaji pelajaran kerana kejayaan tidak datang dengan mudah, melainkan dengan usaha yang bersungguh-sungguh okay, Semoga berjaya uh, dalam SPM 2021 okay, Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Siti Mazlina Binti Abdasani, Cikgu Ekonomi dari SMK Agama Kuala Selangor. Di sini saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Didik TV dan Cikgu Nurul Azmi kerana memberikan peluang untuk berkolaboratif Harapan saya agar usaha ini memberi manfaat kepada murid-murid SMK Agama Kuala Selangor dan SMA Nurul Iman serta murid-murid calon SPM 2021. Saya percaya dengan kebawaan Cikgu Nurul Azmi dalam mendidik dan mengajar murid-murid dalam subjek ini. Gaya beliau yang santai dan bersahaja mampu menarik minat murid-murid untuk belajar dan mengaplikasikan ilmu ekonomi dalam kehidupan mereka. Semoga calon-calon SPM 2021 berjaya dengan cemerlang dalam subjek ini. Sekian terima kasih. DD TV KPM